أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا. يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا. يوم ترجف الأرض والجبال
يوم ترجف الأرض. شو بقى معنا؟ تيجي شي تعقى. يوم ترجف الأرض والجبال Thank you.
Oh.
كما أرسلنا. يعني بسيطة كويسة. فوليو. إكورة كور. فوليو إكور. Ramai-ramai tu bersama ustaz lah. 1, 2, 3 1, 2 mula. Yawma tarjuful ardu wal jibalu wa kanatil jibalu kathiban. Tutup. Satu, dua, tiga, sekali lagi. Yawma tarjuful ardu wal jibalu wa kanatil jibalu kathiban mahila. Teruskan. Satu, dua, tiga. Inna teruskan. Fa'asa fir'aunu rasula fa'akhadnahu akhzan wabila. Okey. Naqi. Thank you.
teruskan. Jauh sangat. Dekat sini yang mulut. Apa tak akal kau? Jawab.
aku jawab. Rasulan syahidan, Rasulan syahidan alaikum kama habis. Kama tak balik. Arsalna waktu habis. Mulai. Sampai dulu tu ngam apa tu kama ausana ala tu tu kama Teruskan. Inna
jawab. Teruskan. Do you remember?
Awas ya. Dalam amal ainak tu. Rasulullah syahidan alaikum. Amal ainak. Yau matau tu full out.
mulai. Ini kira pelajaran kita Alkom yang awak dengar siap-siap dah. Ustaz nak sambung lagu. A'udzubillahi minasyaitanir rajim. Jadi tak jadi biarlah untuk hari ini semua dengar. Ya ayyuhal muzammil qum lailaila qalila. 1 2 3 Ya nisfahu aw inqus minhu qalila. أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا. إنا عليك قولا فقيلا. إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا. إن ناشئة الليل هي أشد وطأه وأقوى قيلا.
What's that?